kita berazam memenangkan calon-calon kita di Mulai, di Simpang Geram, di Pelangai, insyaAllah. Dan yang paling penting ialah calon Barisan Nasional di Pelangai. Barisan Nasional akan bertanding kerusi Dun Pelangai mewakili gabungan Kerajaan Perpaduan. Umum pengerusinya Zahid Hamidi. Kerusi Pelangai kosong selepas penyandang Johari Harun, 53, maut dalam nahas pesawat di Bandar El Mina, Shah Alam pada 17 Ogos lalu. Dalam satu sidang media hari ini, pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Abdul Ghani Saleh berkata, penamaan calon PRK tersebut akan diadakan pada 23 September dan pengundian awal ditetapkan pada 3 Oktober. Zahrul Alam Yeh Syahir, Berita FMT. All new Maxis Postpaid. The plan you can count on for a network that's always fast and reliable. The latest 5G smartphones. And more data for uninterrupted moments. Sign up today.